Hai, minum petang ni saya buatkan roti sardin untuk husband. Buat sendiri puas hati sebab intinya tu penuh. Kalau beli kedekut sardinnya. Yang penting dia tak serap minyak. Biasa kita beli je, malas nak buat. Tapi hari ni rajinkan diri. Kita lenyek-lenyek sardin, blend bawang Holland, bawang merah pun boleh, bawang putih, cili api. Dan kita tumis bahan blend tadi. Terus masukkan asam keping, garam, biarkan dia masak. Dan kita masukkan sardin yang kita dah lenyek tadi. Kacaulah sebati mesra semua. Dan kita letaklah buat inti banyak-banyak lagi sedap dan potong empat. Macam ni lah. Untuk bancuan tepung tu banyak sangat version. Korang boleh cari Google je macam aku. Ni sebab tepung beras dan tepung gandum tu sama. Letak sebut kunyit sebagai pewarna, garam dan telur. Telur ni nanti kalau kita goreng dia jadi kembang bersarang macam tu. Daun bawang ni optional je sebab ada lebihan dalam peti ais. Kita humban je nak jimat. Tak adalah bazir yang tengok bila kita goreng ni bersarang cantik aja. Minyak kena panas. Kalau tidak serap minyak nanti dan goreng pun tak lama. Dah kuning tu terbalikkan, terus angkat. Dah siap pun. Tengok inti penuh puas hati buat sendiri kan. Tak adalah kedekut inti. Dan garam sasa ni ada sale. Boleh dapatkan di pasar raya yang tertera.